Assalamualaikum, welcome back to my channel. Okay, kepada yang baru jumpa channel ni, hai, kita Cik Siti. Jangan lupa untuk tekan butang like and subscribe to my channel. Okay, hari ni kita nak buat video haul daripada Nisso. Okay, Nisso kita pergi dekat Johor ni. Banyak gila cawangan Nisso. Sampai kita rasa kita dah pergi setakat ni 4 cawangan dah kot dekat Johor ni, Nisso. Yang kita nak tunjuk ni ialah daripada Nisso Plentong. Dia cawangan dia sangat besar kedai dia. And yang best dia jual barang yang bukan RM2.10. Okay, without further ado, let's start with the Nisso haul. Okay, kita akan tunjuk dekat korang first barang yang kita beli dekat Nisso yang bukan harga dia RM2.10. Biasa kan RM2.10 kan semua barang kat Nisso. Tapi kita tak tahu kenapa dekat Nisso Plentong, tak tahulah Nisso lain, dia jual barang yang bukan harga RM2.10. Kita beli satu barang yang ni sebab kita dah lama berkenan and kita ada tengok dekat yang ke Tesco tak silap, dia jual benda lah ni. And harga dia RM40 lebih. Tapi dekat Nisso dia buat diskaun. Dapat dalam RM17 je. Iaitu this one. Kita sebenarnya dah buat unboxing dekat Instagram. Okay guys, tengok ni rak ni kita beli dekat Nisso. Harga dia dalam RM17 something macam tu. Kita tak tahulah Nisso dekat Plentong ni dia jual barang yang harga dia lain. Bukan RM2.10 je. Tapi benda ni tengah sale. Ha, tengok ni. Macam-macam boleh letak. Comel gila. So kalau korang belum follow kita punya Instagram, cik_city93, korang pergi follow, okay, supaya korang dapat update yang latest daripada kita. Okay, macam YouTube ni yang kedua lah. Korang kalau dapat tahu daripada YouTube ni, nampak lah. Okay. Yeah, ni dia. Jajang. Ha, cantik gila guys. Ni ialah wooden drawer. Memang ada banyak gila pattern and design dekat ni. So tu kita berkenan yang ni. Harga dia dalam RM17 selepas discount. Kita rasa macam berbaloi gila lah sebab yang kita tengok dekat Aeon tu dalam RM40 lebih kan. Nah, this one dia ada 3 compartment, nampak tak? And kita guna ni letak dekat bilik kerja kita, macam simpan barang-barang macam, nampak tak, kita dah buat divider ni. Card, thank you card. Nah, ni kita letak apa, business card. Macam-macam korang boleh letak. Ada banyak size and design. Ada yang paling murah tu RM6 lebih je. Tapi kita tak berkenan sebab dia macam panjang macam tu kan. RM6 lebih je. Comel. Okay, ni ialah first barang yang buka harga RM2.10. Okay, next kita akan move on. Okay, kita saja nak share sebab benda ni comel sangat kan. Korang kena tahu. Okay, next item yang kita beli daripada Nisso ialah, ni kita ada satu plastik ni. Kita ada sebenarnya ada 1, 2, 3, 4 plastik sebenarnya. Kita tak tahulah kita nak buat semua dalam video ni ataupun kita akan buat part tu. Kita tengok dulu buat tu. Kita tengok dulu duration video ni. Sekarang dah 3 minit. Kalau kita tambah lebih, kita akan buat part tu, okay? Yeah, next item yang kita beli, kita akan tunjuk barang kaca dulu lah. This one. Dia ikat mati guys. Kawan ni kita berkenan dia punya design, nampak tak? Design dia cantik gila, macam macam gelas mahal guys. Hari tu kita pernah beli kan warna pink. Dia sebenarnya warna biru. Okay, warna turquoise, nampak tak? Turquoise cantik. Ada banyak gila warna yang design macam ni. Kita tengok, tapi kita berkenan yang ni lah. Sebab hari tu dah beli warna pink kan, kita ambil warna turquoise pula. Haa, this one. Next item, iaitu barang kaca juga, ialah this one. Hari tu kita dah tunjuk rasanya kita dah buat haul daripada ni. So barang kaca, this one sama. Kita saja nak tambah satu lagi sebab dekat dapur tu ada satu basuh tangan, satu basuh pinggan. So sebab basuh pinggan pun kita letak dalam ni. Senang kan? Kita belilah satu supaya dia matching. Itu je. Okay, this one satu. Okay, next item yang kita beli ialah this one. Ni ialah baju cactus. Nampak tak? Ni so jual baju cactus guys. Sesuai digunakan untuk menggalakkan sekalian berkilat dan sehat. Kita baru first time nak guna ni. Dia kena campur dengan air kat sini. Dengan 1 liter air 100 ml. Yang ni, satu botol ni ada ada 200 ml. Nampak tak?
ni 100ml dia dah buat apa measurement kat sini, so korang follow je dia punya ni, campur dengan 1 liter air, lepas tu sembur je dekat korang punya pokok tu, dan secukupnya sebelum pukul 10 pagi ataupun selepas pukul 5, macam lebih kurang waktu-waktu sejuk lah macam tu kan. Semburkan 3 hari sekali untuk mendapatkan kesan yang cepat pada peringkat berbuah. Kau sakit berbuah ke? Okay, kita saja beli sebab kita sekarang ni tengah kumpul pokok cactus, pokok sakelen kan. Sebab dia comel gila, comel-comel kecil-kecil kita kan. Sekarang kita dah ada 7 jenis. Ha, this one. Okay, next item. Oh ya, yeah, kita ada beli dekat Yinsu juga pokok cactus. Pokok cactus tu keluar. Jom. Guys, ni dia pokok yang kita beli dekat Yinsu. Bayangkan ni harga dia RM2.10 satu. Kita ambil lah 2 pieces. Dia tak banyak pilihan sangat. Dia tak tahulah mungkin kalau nak jual yang biasa-biasa, korang tengok cactus tu kan mahal kan. Kalau beli kat luar RM3.9 macam tu, RM4. Kalau beli dapat paling murah pun 3 pokok RM10. Tapi this one RM2.10 je. Kita ambil lah satu kan. Macam lain, tak pernah nampak bentuk macam ni. So kita ambil lah 2. Okay, next item yang kita beli daripada ni so ialah this one. Pelekat lalat. Pelekat lalat ni tak ada apa pun. Hari tu kita pernah beli dekat Eco Shop ni. Kita beli kat Ni So pula, nak try yang ni pula. Rumah kita ni banyak gila lalat. Kita tak tahulah musim dia ke apa kan. Tapi memang banyak. Kita belilah. Dalam dia ada, sekejap, dalam dia ada berapa ni? Ha? Tak ada, tak tulis. Next item yang kita beli ialah ni, coffee cup. Kita saja nak beli benda ni sebab kita biasa buat kopi pagi, and bila kita terdedah, kopi tu cepat sejuk tau. Kita macam, and lagipun benda ni boleh di recycle, and dia macam kalau kita nak keluar ke apa senang, just grab cup ni je kan. Ha, so tak payahlah nak bawa gelas korang. Dalam dia ada 10 pieces. 10 pieces kan? Ha, 10 pieces. Lepas tu dia kapasiti dia ialah 2.5 ounce. Okay, dia extra strong, so kita saja nak. Next item yang kita beli ialah, dadah! Nampak tak apa, kita dah buka sebenarnya. Kita nak tengok apa benda ni kan. Okay, dia macam shawl. Nampak tak? Harga dia RM2.10, shawl. Ni macam shawl, nampak tak? Macam cotton gitu. And corak dia cantik gila, nampak tak? Ha, nampak dia macam corak-corak macam tu. Okay guys, kita beli ni bukan untuk pakai. Tapi shawl dia pelik sikit tau. Dia macam jahit, macam instant shawl kot. Okay, tapi kita beli ni bukan sebab kita nak pakai dia sebagai shawl. Kita beli dia untuk buat DIY. Macam contoh korang selalu tanya yang belakang ni kan, korang boleh guna kain ni. Dia tak kisah kain apa ni, sebenarnya embroidery hook je. Boleh guna ni, shawl macam ni kan, nampak tak? Dia design dia pun cantik-cantik ni, macam gini. Lebih kurang macam design yang kita buat ni. Ni DIY. Okay, ya. Ni kita beli ni untuk buat sarbatan kot. Cantik, warna kelabu. Kita macam masuklah dengan rumah, tema rumah ni. So kita belilah satu kan, boleh buat 2 bantal ni. Okay. Next item yang kita beli ialah stocking. Okay, ni stocking suami kita. Dia ambil, tak tahulah elok ke tak stocking daripada Yinsu ni, baru nak try. Dalam dia ada 3 pieces. Ha, 3-in-1. Murah gila. 3 dalam satu, RM2.10 je. Corak dia sama, cuma colour dia macam lain-lain sikit. Okay, next item yang kita beli daripada Yinsu ialah gunting. Gunting, kita tak tahu apa colour kita beli gunting. Tapi kita suka gunting. And gunting ni, kita harap dia tajam. Sekejap kita try eh. Dia ada saiz kat sini 195mm. 107.7 inch lah. Dia punya panjang kita rasa. Okay, dia kata kat sini dia sharp. So kita try kat sini. Okay, gunting ni agak tajam. Tajam? Tak tahulah kita nak gunting ni untuk kertas ataupun untuk kain. Kita rasa untuk kain kot sebab gunting kertas kita dah banyak. Fine, nampak tak? Dia ada macam gerigi-gerigi gitu. Ha, kita tak tahu apa fashion dia. Warna pink. Next item yang kita beli ialah this one. Stamp pad. Okay, ada banyak gila warna. Kalau korang suka warna merah, warna biru ada juga. And kita ambil ni warna hitam sebab kita nak stamp macam kan kita post kan, malas nak tulis, so kita baru ada stamp.
Yang ni stamp pad. Ha, dia jual kedai RM2 je, RM2 sekosi. Tapi dia je nama Asta tau. Dia nama famous lah untuk stationery kan. Ha, this one. So korang beli dekat Eliso je, murah. Okay, dia macam ni kat dalam dia. Ha, buka. Oh, dia ada pelapik, dia macam tutup gitu kan. Ha, this one. Ha, cantik ni. Menyesal beli satu je warna hitam. Beli lah warna merah ke biru ke. Okay, next item yang kita beli ialah this one. Ni ialah curtain punya dekat dalam bilik air tu kan. Ha, tak nak bagi air mercik keluar pun semua kan. Tak tahu kat luar negara memang selalu guna benda lah ni. Sebab dia orang jenis yang macam apa, bilik air dia orang jenis yang kering macam tu kan. Ha, this one kita beli sebab kita nak dekor kita punya bilik air kan. Dekat rumah ni ada 3 bilik air kan. Ha, kita dah dekor satu. Kalau korang belum tengok, kita akan letak ni dekat atas ni, dekat bawah. Yang tu kita pakai curtain punya daripada Mr. DIY. Yang ni daripada Ningsu. Kita nak tengok kualiti dia macam mana. Kalau lagi murah yang ni, boleh beli yang ni. Okay, sekejap kita tengok mana butir dia. Kalau mau butir ni, aku tinggal air. Buka dulu. Dia dah siap bagi dia punya ring sekali. So korang tak payah nak beli asing. Okay, ni dia. Corak dia macam bunga daun-daun. Kita memang aim warna macam ni je lah. Oh, kain dia nipis. Kain dia tak setebal dekat Mr. DIY-nya. Nampak tak? Nipis gila. Ni yang dah berlapik. Ha, ni yang tak lapik langsung ni. Dia macam plastik apron yang orang guna dekat lab. Sekali pakai tu. Ha, nipis gila. Tapi corak dia cantik. Nampak tak? Ha, cantik kan? Ha, corak daun-daun. InsyaAllah boleh kot guna. Nak dekor bilik air. Ha. Okay, dekat atas dia dah siap ada apa ni, lubang-lubang. So boleh cucuk terus lah dia punya ring tu kan. Okay, ring dia ada kat sini. Dia dah bagi free 12 keping, 12 pieces. So boleh lah masukkan dekat korang punya curtain tu. Okay, next item yang kita beli ialah this one, plastik ni. Ada 2 plastik lagi. Terasa kita buat untuk part 2 kot. Itu saja kita punya haul untuk Ningsu kali ni. Ini ialah part 1. Kalau korang nak tengok apa yang kita beli untuk kali ni daripada Ningsu, korang boleh tengok kita punya part 2 pula. Okay, jangan lupa untuk tekan butang subscribe. Okay, kita perasan ramai lagi yang tak subscribe. Okay, jangan lupa subscribe. So kita rajin nak buat video kan. Ha, so yeah, subscribe. Okay, see you guys next time in my next video. Okay, bye bye. Assalamualaikum.